Pengkhotbah bab 7. Nama yang baik lebih baik daripada ubat salap yang berharga, dan hari kematian lebih baik daripada hari kelahiran. Pergi ke rumah orang berkabung lebih baik daripada pergi ke rumah orang berpesta, kerana kesudahan setiap insan memang di rumah orang berkabung. Semoga setiap insan yang hidup memperingati hal ini. Berduka cita lebih baik daripada tertawa, kerana hati akan lega oleh wajah yang muram. Hati orang yang bijaksana berada di tempat perkabungan, tetapi hati orang bodoh di tempat bersukaria. Mendengar celaan orang yang bijaksana lebih baik daripada mendengar dendangan orang bodoh. Kerana sebagaimana bunyi duri terbakar di bawah periuk, begitulah ketawa orang bodoh. Ini pun kesia-siaan. Lantaran penindasan orang bijaksana naik gila, dan wang sogokan merosakkan hati. Kesudahan sesuatu lebih baik daripada permulaannya. Jiwa yang sabar lebih baik daripada jiwa yang bongkak. Jangan hatimu cepat marah, kerana amarah mendongkol dalam dada orang bodoh. Jangan berkata, mengapa zaman dahulu lebih baik daripada zaman sekarang? Sebabnya, bukan atas hikmahmu kamu melontarkan hal itu. Hikmah memang baik apabila segandingan dengan warisan, dan itu suatu kelebihan bagi orang yang masih melihat matahari. Maka melindungi hikmah juga seperti melindungi uang. Dan kelebihan hikmah ialah ia memelihara kehidupan para pemiliknya. Perhatikanlah pekerjaan Allah. Siapalah yang mampu meluruskan apa yang telah Allah bengkokkan? Bergembiralah pada hari kamu makmur. Tetapi pada hari kamu susah, ingatlah bahwa betapa hari kamu susah pun dijadikan Allah seperti hari kamu makmur, agar manusia tidak memahami apa yang bakal terjadi pada kemudian hari. Dalam hidupku yang sia-sia ini, telah kulihat segala hal. Ada orang warak yang binasa dalam kewarakannya. Ada orang fasik yang hidup panjang umur meskipun hidupnya dalam kejahatan. Janganlah terlalu saleh, dan janganlah menjadikan dirimu terlampau bijak. Mengapa perlu kamu musnahkan diri sendiri? Janganlah terlalu fasik, dan jangan menjadi orang bodoh. Mengapa perlu kamu mati sebelum tiba ajalmu? Baik jika kamu berpegang kepada satu nasihat ini, dan tidak melepaskan yang satu lagi, kerana yang takut kepada Allah akan maju daripada kedua-duanya. Hikmah memberikan kekuatan kepada orang bijaksana lebih banyak daripada 10 orang penguasa di dalam kota. Sesungguhnya di bumi ini tiada orang benar yang sentiasa berbuat baik dan tidak pernah berdosa. Juga janganlah terlalu mempedulikan apa yang dikatakan orang, supaya kamu tidak mendengar hambamu mengutuk kamu. Sebabnya hatimu pun tahu betapa kamu juga kerap mengutuk orang lain. Kesemuanya ini pernah kuuji dengan hikmah. Kataku, aku akan menjadi bijaksana, tetapi tahap itu jauh daripadaku. Maka siapakah yang dapat mencapai tahap yang sangat jauh dan sangat dalam itu? Lalu aku berusaha untuk memahami, menyelidiki, dan mencari hikmah dan kesimpulan, serta untuk memahami betapa bodohnya kejahatan dan gilanya kebebalan. Dan aku mendapati bahwa yang lebih pahit daripada maut
ialah perempuan yang hatinya bak perangkap dan jala, serta tangannya seperti belenggu. Orang yang baik di mata Allah terhindar daripadanya, tetapi orang yang berdosa akan terjebak olehnya. Lihatlah iktibar yang kudapati, kata pengkhotbah yang mempertimbangkan satu perkara dengan yang lain demi mencari kesimpulan, yang masih kucari namun belum menemuinya. Kutemui seorang lelaki antara 1000, tetapi tidak kutemui seorang pun perempuan antara mereka. Lihatlah, yang hanya kudapati ialah bahwa Allah menjadikan manusia jujur, tetapi manusia sendiri yang banyak rancangan jahatnya. Pengkhotbah bab 8. Siapakah yang seperti orang bijaksana? Dan siapakah yang mengetahui tafsiran setiap perkara? Hikmah menjadikan wajah seseorang berseri-seri, dan kekerasan wajahnya pun berubah. Nasihatku, patuhilah perintah raja demi ikrarmu kepada Allah. Janganlah tergesa-gesa beredar dari hadapannya. Janganlah membangkang dalam hal kejahatan, karena dia akan melakukan apa-apa jua mengikut kehendaknya. Tita raja memang berkuasa, maka siapakah yang akan bertanya kepadanya, apakah yang tuanku buat? Sesiapa yang mematuhi perintah tidak akan menerima bencana, karena hati orang yang bijaksana mengetahui waktu dan cara yang sewajarnya. Sebabnya segala sesuatu mempunyai waktu dan cara yang tepat, meskipun manusia menanggung kesusahan yang berat. Sesungguhnya tidak diketahuinya apa yang bakal berlaku, karena siapakah yang dapat memberitahunya bagaimana hal itu akan terjadi? Tiada manusia yang berkuasa terhadap angin ataupun atas hari kematian. Tiada istirahat dalam peperangan, sebagaimana kefasikan tidak menyelamatkan orang yang melakukan kefasikan. Semua ini kuperhatikan dan kuteliti segala perbuatan yang dilakukan di bawah matahari, dan ada ketika seseorang menguasai orang lain hingga mencederakannya. Aku turut melihat kalangan fasik dikebumikan. Segala kefasikan mereka dilupakan dan mereka dimuliakan oleh warga kota, termasuk yang datang dari tempat-tempat suci. Ini pun kesia-siaan, karena hukuman atas perbuatan jahat tidak segera dilaksanakan. Lantas hati anak-anak manusia cenderung ke arah berbuat jahat. Walaupun si pendosa berbuat jahat 100 kali dan panjang usianya, namun aku pasti bahwa orang yang takut kepada Allah akan hidup damai sejahtera, karena mereka bertakwa kepadanya. Tetapi orang fasik tidak akan beroleh kesejahteraan, dan seperti bayang-bayang, usianya tidak akan dilanjutkan lantaran dia tidak takut kepada Allah. Ada kesia-siaan yang berlaku di bumi. Ada orang saleh yang menerima balasan yang patut bagi perbuatan orang fasik, dan ada orang fasik yang menerima pahala yang patut bagi perbuatan orang saleh. Aku berkata, ini pun kesia-siaan. Maka aku mensyukuri segala nikmat kehidupan, karena di bawah matahari tiada yang lebih baik daripada makan, minum, dan bersifat ceria bagi manusia. Itu yang mengiringi segala usahanya berpenat lelah sepanjang usia yang dianugerahkan Allah kepadanya di bawah matahari. Ketika ku tetapkan hati untuk memahami hikmah dan melihat manusia berhemah menjalani kehidupan di dunia dengan penuh ketekunan hingga tidak tidur siang malam.
nyatalah kepadaku bahwa manusia tidak dapat memahami erti segala perbuatan yang dilakukan Allah di bawah matahari. Betapa kuat ketekunan manusia berpenat lelah pun, dia tidak mampu menyelaminya. Bahkan orang bijaksana yang mendakwa dia mengetahuinya juga tidak dapat menyelaminya. Pengkhotbah bab 9. Kesemua hal ini kupertimbangkan dalam hatiku, hingga dapat kunyatakan bahwa orang saleh dan orang bijaksana dan segala perbuatan mereka ada dalam tangan Allah. Manusia juga tidak mengetahui baik kasih maupun kebencian, malah apa-apapun yang akan dihadapinya. Nasib yang sama menantikan semua manusia di bumi ini, baik yang salih maupun yang fasik, yang baik ataupun yang jahat, baik yang suci maupun yang najis, baik yang mempersembahkan korban maupun yang tidak mempersembahkan korban. Orang yang baik dan orang yang berdosa, serta orang yang bersumpah dan juga orang yang takut bersumpah, semuanya menerima layanan yang sama. Malang sekali dalam segala sesuatu yang terjadi di bawah matahari, nasib semua orang sama. Hati anak-anak manusia dipenuhi kejahatan, dan kegilaan juga ada dalam hati mereka seumur hidup. Dan kemudiannya mereka menuju dunia orang mati. Namun demikian, selagi dalam kalangan hidup, manusia masih ada harapan, kerana anjing yang hidup lebih baik daripada singa yang mati. Mereka yang hidup tahu bahwa mereka akan mati. Tetapi orang yang mati tidak mengetahui apa-apa lagi, dan tiada upah bagi mereka. Bahkan sudah lenyap kenangan terhadap mereka. Lenyap sudah segala perbuatan mereka, baik kasih mereka maupun kebencian dan iri hati. Mereka juga tidak berperanan lagi dalam segala sesuatu yang berlaku di bawah matahari. Maka makanlah rotimu dan minumlah air anggurmu dengan riang, kerana Allah sudah pun berkenan dengan perbuatanmu. Biarlah pakaianmu sentiasa kemas dan bersih, serta sentiasa ada minyak di kepalamu. Nikmatilah hidup dengan istri yang kamu kasihi sepanjang kesia-siaan hidupmu yang dianugerahkan Allah kepadamu di bawah matahari. Itulah bahagianmu dalam hidup dan dalam usaha jerih payamu selama ini di bawah matahari. Usahakan dengan segala daya upaya apa-apa sahaja yang dikerjakan tanganmu, kerana di alam kubur yang kamu tuju kelak tidak ada pekerjaan, perancangan, pengetahuan, dan hikmah. Satu lagi yang kulihat di bawah matahari ialah perlumbaan tidak dimenangi, baik oleh pelari yang pantas maupun perjuangan diungguli mereka yang terkuat. Begitu jugalah tidak semestinya rezeki untuk yang bijaksana atau kekayaan untuk mereka yang bestari. Begitu juga kelebihan bukan khusus bagi kalangan yang mahir, kerana masa dan nasib dialami mereka semua. Manusia tidak mengetahui bila waktunya tiba. Sebagaimana ikan yang terjebak di dalam jala dan seperti burung yang tertangkap di dalam jerat, demikian juga bencana menimpa anak-anak manusia secara tiba-tiba. Kulihat hal ini sebagai contoh hikmah di bawah matahari, dan hal itu berkesan hebat terhadap aku. Sebuah kota kecil yang tidak ramai penduduknya diserang dan dikepung oleh tentera seorang raja yang agung. Lalu didirikan pelbagai kubu pengepungan yang besar di sekeliling kota itu.
seorang warga miskin yang bijaksana di kota itu menyelamatkan kota itu dengan hikmahnya, namun tiada orang pun yang mengenang jasa si miskin itu. Kataku, hikmah tetap lebih baik daripada keperkasaan, meskipun hikmah si miskin di kota itu diremehkan dan tidak dihiraukan orang. Kata-kata orang bijaksana yang didengar dengan tenang lebih baik daripada teriakan orang yang berkuasa dalam kalangan bodoh. Hikmah lebih baik daripada segala alat peperangan, tetapi seorang pendosa memusnahkan banyak kebaikan. Pengkhotbah bab 10. Bangkai lalat menyebabkan minyak, pembuat minyak urap berbau busuk. Begitu juga sedikit kebodohan lebih besar kesannya daripada hikmah dan kehormatan. Hati orang bijaksana memimpin ke arah yang betul, tetapi hati orang bodoh menjurus ke jalan yang salah. Perjalanan orang bodoh pun kurang akal budinya, hinggakan ternyata kebodohannya kepada semua orang. Jika meluap kemarahan pihak berkuasa terhadap kamu, janganlah meninggalkan tempatmu, kerana kesabaran mententeramkan kesalahan besar. Ada nahas yang kulihat di bawah matahari, sebagaimana kesilapan yang berpuncah daripada seorang penguasa. Kalangan bodoh mengisi tempat tinggi, sedangkan mereka yang kaya memenuhi tempat yang rendah. Kulihat ada abdi yang menunggang kuda, manakala para pembesar berjalan kaki seperti kalangan abdi. Sesiapa yang menggali lubang akan jatuh ke dalamnya, dan sesiapa menembusi tembok akan dipagut ular. Sesiapa yang memecahkan batu, luka kerana batu, dan sesiapa yang membelah kayu akan terancam oleh bahaya daripada kayu itu. Mata kapak yang tumpul dan tidak diasah akan memerlukan penggunanya mengeluarkan tenaga yang banyak, tetapi hikmah membantu keberhasilan usaha. Jika ular memagut sebelum mantera dibunyikan, tiadalah kelebihan bagi si pawang ular itu. Kata-kata orang bijaksana penuh kurnia, walhal bibir orang bodoh menelan diri orang itu sendiri. Permulaan cakapnya pun bodoh, dan penyudahnya hanya kegilaan yang durjana. Si bodoh mengeluarkan kata-kata yang berleret-leret, meskipun tiada seorang manusia yang mengetahui apa akan berlaku dan apa kelak terjadi sesudah dia tiada. Maka hanya kelesuan diperoleh si bodoh yang berpenat lelah, kerana dia tidak akan tahu jalan menuju ke kota. Malangnya bumi yang rajanya keanak-anakan, manakala para pembesarnya berpesta ria, biarpun hari masih pagi. Berbahagialah bumi yang rajanya daripada kalangan bangsawan, dan para pemimpinnya makan pada waktunya, demi memperoleh daya kekuatan dan bukan untuk mabuk-mabuk. Runtuh atap kerana kemalasan dan bocor rumah kerana berat tulang. Makanan disediakan untuk dinikmati dan air anggur untuk meriangkan hidup, dan wang yang memungkinkan semuanya dilakukan. Usah mengutuk raja sekalipun hanya dalam pikiran, dan di dalam bilik tidurmu jangan mengutuk kalangan kaya, kerana mungkin burung yang berterbangan kelak mengadu hal itu, dan para pemberi maklumat dapat memanjangkan kata-katamu. Pengkhotbah bab 11. Tebarkan rotimu ke air, kerana beberapa waktu kelak kamu akan memperolehnya semula. Berikanlah bahagian kepada 7 atau hingga 8 orang, kerana kamu tidak mengetahui
bencana apa yang bakal terjadi di bumi ini. Kumpulan awan yang syarat berisi hujan akan mencurahkan kesemuanya ke atas bumi. Dan pohon yang tumbang ke selatan atau ke utara akan tetap di tempat tumbangnya. Sesiapa yang sentiasa memperhatikan angin tidak akan menabur. Dan sesiapa yang sentiasa melihat awan tidak akan menuai. Sebagaimana kamu tidak mengetahui cara dan laluan angin dan pembentukan tulang temulang di dalam rahim wanita yang mengandung, demikian jugalah kamu tidak mengetahui pekerjaan Allah yang menjadikan segala sesuatu. Pada pagi hari taburlah benihmu, dan pada kala petang usah rehatkan tanganmu. Kerana kamu tidak mengetahui yang mana satu akan berhasil, atau kedua-duanya sama baik. Cahaya itu manis, dan melihat matahari itu menyenangkan bagi mata. Maka biarlah orang yang panjang usia bersukacita dengan tahun-tahun kehidupannya. Namun demikian, dia perlu ingat bahwa akan ada banyak juga hari kegelapan, dan segala yang mendatang ialah kesia-siaan. Bersukarialah, wahai pemuda, ketika kamu remaja, dan senangkanlah hatimu ketika kamu muda. Turutilah hasrat hatimu dan pandangan matamu. Tetapi ketahuilah bahwa segalanya akan diadili Allah. Buang kesedihan daripada hatimu, dan singkirkan kejahatan daripada tubuhmu. Kerana zaman kanak-kanak, zaman muda, dan puncak kehidupanmu hanya kesia-siaan. Pengkhotbah bab 12. Ingatlah penciptamu pada masa mudamu, sebelum tiba hari-hari yang susah dan menjelang tahun-tahun yang akan kamu kata, tiada kesenangan bagiku dalam hidup ini. Sebelum matahari, cahaya, serta bulan dan bintang-bintang menjadi gelap, malah awan kembali selepas hujan. Pada waktu para penjaga rumah gementar, dan yang gagah perkasa terbongkok, dan para penggiling berhenti kerana semakin kurang bilangan mereka, dan mata mereka yang melihat dari jendela menjadi kabur, dan pintu-pintu di tepi jalan tertutup, dan kian lemah bunyi penggilingan, dan orang terbangun oleh kicauan burung, dan suara nyanyian kian sayup. Dan orang berasa takut terhadap tempat-tempat tinggi, serta terhadap kengerian di jalan. Dengan berkembangnya bunga badam, belalang menyeret diri dengan susah payah dan hilang nafsu, kerana manusia menuju ke rumah yang kekal, dan orang yang berkabung berkeliaran di jalan. Ingatilah dia sebelum rantai perak diputuskan dan pelita emas dipecahkan, sebelum tempayan dihancurkan di mata air dan roda timba pecah diperigi, dan debu kembali ke tanah seperti asal mulanya, dan roh kembali kepada Allah yang mengurniakannya. Segala-galanya kesia-siaan belaka. Kata pengkhotbah. Segala-galanya hanya sia-sia. Pengkhotbah itu bukan sahaja bijaksana, tetapi dia juga mengajarkan ilmu pengetahuan kepada umat. Dia berhati-hati mencari, menaakul, dan menyusun banyak pepatah dan peribahasa. Pengkhotbah berusaha mendapat kata-kata yang menyenangkan, dan secara jujur dia menulis kata-kata kebenaran. Itulah kata-kata orang bijaksana, yang bak dorongan yang menusuk, dan kata-kata para sarjana yang bagaikan paku yang tercacak teguh, pemberian Sang Gembala Tunggal itu. Tambahan pula, wahai anakku, ingatlah, tiada akhirnya seberapa banyak pun buku ditulis, dan banyak belajar sekadar memenatkan badan. Kesimpulannya, sentiasa takut kepada Allah, dan patuhilah segala perintahnya, kerana itu memang kewajipan setiap insan. Allah akan mengadili setiap perbuatan, termasuk terhadap segala sesuatu yang tersembunyi,
sama ada perbuatan itu baik atau jahat.